Polis tingkatkan sekatan jalan raya sepanjang RSZ Members. Polis akan meningkatkan sekatan jalan raya SJR sempena dengan program RSZ Members yang akan diadakan pada 13 dan 14 September ini. Seramai 101 anggota polis serta 50 anggota Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ akan ditugaskan bagi memastikan keadaan jalan raya terkawal dan selamat. Ketua Polis Terengganu Datuk Muhammad Khairi Khairuddin berkata, adalah menjadi rutin dan kebiasaan bagi pihak PDRM dan JPJ mengadakan tugasan itu setiap kali acara tersebut diadakan. Tugasan dan perancangan adalah demi memastikan adalah aliran trafik dan keselamatan di tapak program berjalan lancar sempena RSZ Members 6.0. Di samping itu juga, JSPT IPK Terengganu merancang plan kontingensi untuk penugasan escort motorcade sekiranya terdapat kehadiran orang-orang kenamaan yang dijemput untuk merasmikan program tersebut. Objektif pertama adalah persediaan tugas escort motorcade orang kenamaan. Yang kedua, kelancaran aliran trafik semasa program. Yang ketiga, mencegah dan mengawal ketenteraman awam. Yang keempat, penguasaan op khas motosikal. Pancangan khas iaitu pertama, escort motorcade VVIP. Yang kedua, sekatan jalan raya ataupun SJR ataupun snap check. Yang ketiga, rondaan cegah samsing jalanan. Yang keempat, disikan op samsing jalanan 42. Sempena program ini, daerah akan menerima kunjungan peserta RSZ Members 6.0 iaitu semasa perjalanan pergi dan balik dari menyertai program RSZ Members 6.0. Oleh itu, mesyuarat penyelarasan melibatkan semua ketua bahagian sertaan penguasaan trafik daerah ataupun KBSPTD telah diadakan sebagai persediaan mengatur gerak penugasan di daerah masing-masing. Sebagai langkah mengekang kesalahan jalan raya berlaku, PDRM juga telah mengadakan sebanyak 4 kali perjumpaan bersama pihak penganjur secara tidak rasmi pada 17 April 2024, 21 Ogos 2024, 26 Ogos 2024 dan secara rasmi pada 28 Ogos 2024 dan bertempat di bilik mesyuarat IPK Terengganu. Beliau berkata demikian kepada pihak media sempena RSZ Members di bilik mesyuarat utama IPK Terengganu, Kuala Terengganu. Dalam pada itu, katanya mengikut arahan dari Ibu Pejabat Polis Bukit Aman, masih lagi dalam tempoh pelaksanaan ops khas motosikal bagi mengurangkan kadar kemalangan.